Alphabet and words. A. Ant. B. Bear. C. Cat. D. Dinosaur. E. Elephant. F. Fish. G. Giraffe. H. Horse. I. Iguana. J. Jeep. K. Kangaroo. L. Lion. M. Mouth. N. Nog. O. Octopus. B. Penguin. Q. Queen. R. Rainbow. S. Snake. T. Turtle. U. Umbrella. V. Violin. W. Water. X. Xylophone. Y. Yo-yo. Z. Zebra.